Penceramah dan pakar mata Prof. Datin Dr. Muhaya Muhammad menasihati orang ramai agar tidak menghina golongan lesbian, gay, bisexual dan transgender. Sebelum kita lanjutkan dengan topik kontroversi ini, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video-video menarik seterusnya. Sebaliknya, kata Muhaya sebaik-baiknya mendoakan golongan terbabit untuk kembali ke pangkal jalan. Katanya, jangan hina kita yang akan berdosa kerana mengumpat mereka. Jadi jangan bercakap mengenai mereka. Tengok diri sendiri, jangan sibuk tengok orang lain. Katanya lagi, saya kasihan kepada mereka kerana Allah beri cubaan yang sangat besar bersama mereka. Kalau sakit sebab kedekut atau dengki itu boleh rawat. Jadi cara untuk merawatnya ialah solat. Kita tak boleh menasihati mereka kerana mereka tahu itu salah. Jadi jangan menghukum mereka tetapi doakanlah mereka. Jangan rasa kita lebih baik daripada orang lain hanya kerana kita bukan LGBT. Ini kan, LGBT ni tak pandai nak cakap. And then, notice I don't talk about that because I feel sorry for them. Saya rasa kesian pada orang LGBT ni sebab Allah cuba dia kan. Allah beri cubaan yang sangat besar di mana dia punya punya benda yang tak normal tu is always with them. Kan? Kalau orang sakit kedekut, sakit dengki tu boleh rawat. Tetapi bila sebab kita punya dosa ni dua, fahsyah dan mungkar. Fahsyah ni ialah maksiat berkenaan seks ya? Dan mungkar ni ialah maksiat yang lain. Dan cara nak rawatnya ialah solat lah. Solat mencegah fahsyah dan mungkar. So nak nasihat, kita tak boleh nasihat sebab orang dia tahu dah. Dia tahu benda tu salah. Dah besar ya, Prof. Dah tahu dah dosa dia. Dia tahu dah. Dia tahu dah. So, apa kita buat, kita jangan hukum dia. Kita doakan dia. So, kita doakan anak nasihat kawan kita untuk doa dan dia. Doakan kawan kita. Jangan hukum. Jangan hukum orang. Jangan rasa kita lebih baik pada orang. So, tak payah nasihat kawan LGBT ni. Kita doakan mereka. Dan kita sebagai orang bukan LGBT ni, stop talking about it because what we focus expand. So don't focus. Sebab tu jangan perasankan I never comment on LGBT. Because saya nak fokus kepada benda yang saya nak suruh orang jadi. So saya nak fokus pada orang jadi baik. Maknanya cara yang terbaik adalah jangan mention langsung lah. Doa. I don't focus. Doa, okay. I just doa for them. Doa saja. Okay. Itulah jawapan dia. Jadi tak payah nak nasihat. Doakan je kawan-kawan. Sebab dia pun dah besar nak tahu dosa dah pada. Betul, Prof? Betul, kita jangan hina dia. Hina kita berdosa, kita mengumpat dia. Betul. Minta ampun dia. So stop talking kita about orang yang... Kita pun tak ya, betul, kita tengok diri sendiri, jangan sibuk tengok orang. Sedutan video yang tular di laman sosial Twitter itu diulang siar netizen susulan isu LGBT yang kembali tular baru-baru ini.